Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis Tedarus Rebungan Kementerian Halih Walgama yang direkan di beberapa buah masjid di negara ini bersempena bulan Ramadan berakhir dengan Majlis Khatam Al-Quran. Majlis direkan petang kemarin di Masjid Az-Zakirin, Meragang. Bacaan Surah Al-Fatihah dipimpin oleh Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Peruka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badaruddin bin Pengarah dan Terpeduka Haji Awang Osman, Menteri Halih Wal Gama. Tujuan majlis meningkatkan selaturahim, kesepakatan dan uhwah dalam kalangan warga kementerian dengan penduduk kampung, masyarakat serta umat Islam di negara ini. Takaful Brunei Keluarga Sendiri Berhad TBK di bawah syarikat Takaful Brunei Darussalam Sendiri Berhad Takaful Brunei petang kemarin juga mengadakan majlis khatam Al-Quran. Majlis berlangsung di Masjid as salehin Hadirin berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amilio bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua selaku pengerusi Lembaga Pengarah Syarikat Takaful Brunei Darussalam juga diselajurkan penyerahan sumbangan kepada anak-anak yatim. Sementara itu, zakat daripada pelindungan TBK dan simpanan pelanggan berjumlah lebih rm ringgit diserahkan kepada Majlis Ugama Islam Brunei Moib. Turut disampaikan sumbangan takaful amal jariah TBK kepada wakil beberapa institusi dan pertubuhan. Turut mengadakan Majlis Khatam Al-Quran, Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan. Majlis dikenalikan bersama oleh Jabatan Perhutanan dan Jabatan Perikanan itu berlangsung petang kemarin di Masjid Duri Raja Isteri Pengiran Anak Damit Bebatik Kilanas. Hadirin yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin, Menteri Sumber Sumber Utama dan Pelancongan yang juga menyampaikan sumbangan wakaf bagi kegunaan masjid berkenaan. Majlis merupakan aktiviti yang direkan setiap tahun bagi menyemarakkan lagi bulan Ramadan. Jabatan Pembangunan Masyarakat JAPIM dengan kerjasama Yayasan Sultan Haji Hasanah Bolkiah menganjurkan Majlis Khatam Al-Quran sempena Nuzul Al-Quran. Majlis berlangsung di Dewan An-Nawra Yayasan Sultan Haji Hasanah Bolkiah. Hadirin berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan, 34 pegawai dan kaki tangan JAPIM dan 19 residen kompleks rumah kebajikan menyertai majlis khatam tersebut. Bahagian Halihwal Muslimah Jabatan Halihwal Masjid dengan kerjasama Jawatankuasa Takmir Masjid Kampung Penanjung Daerah Tutong mengukuhkan Majlis Khatam Al-Quran bagi kelas bimbingan muslimah seluruh negara. Majlis berlangsung di Masjid Kampung Penanjung kemarin. Hadirin berhormat Dayang Hajah Safiyah binti Sheikh Haji Abdul Salam, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Majlis sempamanya antara lain bertujuan untuk meningkatkan lagi amal ibadat di bulan Ramadan terutama melalui pembacaan Al-Quran. Kementerian Kesihatan kemarin mengadakan majlis Tadarus Al-Quran dan penyampaian derma kepada anak-anak yatim. Majlis berlangsung di Surau Hospital Suri Sri Begawan, Kuala Belait. Hadirin berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. Pengisian acara Tadarus, Tahlil dan Doa Arwah bagi Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khaliwaddin, Almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit, dan almarhum Dulia Teramat Mulia Perduka Seri Pengiraan Muda Haji Abdul Azim serta pegawai dan kakitangan hospital yang sudah kembali ke Rahmatullah. Pada majlis ini juga, 11 anak yatim daripada warga kekitangan Hospital Suri Sri Begawan dan Pusat Kesihatan Daerah Belait menerima sumbangan derma. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan melalui Pusat Sejarah Brunei mengadakan majlis membaca surah Yasin dan tahlil bagi almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairuddin Almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit dan Almarhum Duli Teramat Mulia Perduka Seri Pengiran Muda Haji Abdul Azim Majlis direkan petang kemarin di Kubah Makam di Raja. Rombongan kira-kira 500 orang terdiri daripada warga Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan serta jabatan-jabatan di bawahnya diketuai oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Tabung Kemanusiaan Rakyat Palestin di Gaza 2023 kemarin menerima sumbangan daripada kumpulan isteri menteri-menteri kabinet, timbalan-timbalan menteri, -menteri, timbalan -timbalan menteri setiausaha setiausaha tetap, timbalan-timbalan setiausaha tetap dan ahli-ahli bersekutu. Penyerahan sumbangan berlangsung di Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Sumbangan berjumlah lebih rm ringgit diterima oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Dazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan dari Pengiran Datin Hajah Salwana binti Pengiran Haji Ibrahim selaku wakil kumpulan berkenaan. Sumbangan tersebut adalah hasil kutipan daripada ahli-ahli kumpulan. 264 anak yatim dari Mukim Sengkorong diraikan dalam majlis berbuka puasa. Lewat petang kemarin, majlis berlangsung di Dewan Kemasyarakatan Kampung Sengkurung. Hadir ahli majlis mesyuarat negara, majlis diselajurkan dengan penyampaian derma kepada anak-anak yatim berupa wang tunai dan hamper barangan sumbangan daripada syarikat Arzwalina Sendirian Berhad. Majlis dikendalikan oleh Majlis Perundingan Kampung Sengkurung B. Sementara itu, 35 anak yatim warga Kementerian Halihwal Ugama menerima sumbangan bagi menyambut Hari Raya pada Majlis Penyampaian Derma kepada anak-anak yatim kemarin majlis diadakan di Kementerian Halihwal Ugama. Penyampaian derma disempurnakan oleh Awang Haji Misli bin Haji Abdul Karim, pemangku Timbalan Setiausaha Tetap Pentadbiran dan Kewangan Kementerian Halihwal Ugama. Majlis Penyampaian Derma bertujuan meringankan beban golongan yang memerlukan di samping menanamkan nilai murni dalam kalangan warga kerja Kementerian Hal Ehwal Agama melalui kerja amal dan amalan bersedekah. Laporan Wawasan Brunei 2035 mengongsikan perkembangan pelaksanaan dan pencapaian Wawasan Brunei 2035 bagi tempoh tahun 2015 hingga 2022. Lebih 45 pengusaha menyertai Expo Bazar Raya Ramadan 2024 yang berlangsung di kawasan letak kereta VIP Stadium Negara Hasanah Bolkiah. Perasmiannya berlangsung petang kemarin. Perasmiannya disempurnakan oleh Tuan Niat Utama Tran An Vu, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Sosialis Vietnam ke Negara Brunei Darussalam dan pengiran Dr. Haji Haris bin pengiran Haji Duraman, pengurusi Majlis Perniagaan BIM Brunei Darussalam dianjurkan oleh Yani Collection Event Management. Bazar dibuka sehingga 9 April bermula pukul 10 pagi hingga 10 malam. Pihak berkuasa maritim dan pelabuhan negara Brunei Darussalam MPIBD sekali lagi mengkayahkan acara tahunan sumbangan pandu lalu dengan 10 buah keluarga kurang berkemampuan di kampung Serasa menerima sumbangan sumbangan merangkumi barangan makanan, keperluan rumah tangga dan peralatan pembelajaran. Penyerahan sumbangan disempurnakan oleh Awang Haji Muhammad Salehin bin Haji Aspar, Ketua Eksekutif Interim MPABD. Juga didekan pelancaran program tanggungjawab sosial korporat iaitu MPABD Prihatin. Program tersebut adalah inisiatif berterusan bagi memberikan bantuan kepada masyarakat kurang berkemampuan. Islam mewajibkan umatnya untuk menuntut ilmu. Bahkan ayat pertama yang turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa menjadi nabi adalah surah Al Al-Alaq yang bermerti bacalah. Perkara tersebut disentuh dalam tazkirah ilmu semasa program santunan kasih bingkisan Ramadan dianjurkan oleh Persatuan Siswazah Wanita Negara Brunei Darussalam dengan kerjasama jawatan kuasa takmir surau lapangan terbang antarabangsa Brunei majlis berlangsung lewat petang kemarin di surau lapangan terbang antarabangsa Brunei Berakas. Tazkirah bertajuk healing melalui ilmu, iman dan amal turut menghuraikan kepentingan menuntut ilmu yang banyak diperkatakan di dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Program diteruskan dengan penyampaian sumbangan kepada anak-anak yatim dan ketua keluarga yang berkepuluhan di sekitar kampung Pancur Mengkubau Mentiri. Juga diselajurkan bacaan tahlil. Sebuah syarikat pengiklanan dikenakan kompaun oleh Autoriti Kawalan Bangunan dan Industri Pembinaan ABCI atas kesalahan di bawah Peraturan 12 Peraturan Kawalan Bangunan Iklan, Papan Iklan dan Papan Tanda. Syarikat pengiklanan Rosnah Yusuf and Son Services dikenakan kompaun RM1,000 kerana memasang iklan billboard banner bagi Pesta Rio Raya 2024 di lokasi yang tidak mengikut kebenaran yang dipohonkan iaitu di tepi jalan masuk Jalan Budiman berdepanan Jalan Perdana Menteri. Syarikat tersebut dikehendaki membuka iklan atau papan iklan berkenaan dengan segera serta menjelaskan denda kompaun dalam tempoh 14 hari. Orang ramai diingatkan untuk sentiasa mematuhi sebarang akta dan peraturan-peraturan yang berjalan pada masa ini. Satu produk kosmetik didapati dicemari dengan bahan terlarang yang tidak diisytiharkan. Dapatan itu adalah hasil makmal bahagian farmasi Jabatan Perkhidmatan Saintifik Kementerian Kesihatan. MS Glow Dark Spot Serum dari PT Kosmetika Global Indonesia dicemari dengan hydroquinone dan tretinoin. Bahan tersebut digunakan dalam ubat-ubatan yang memerlukan preskripsi bagi merawat penyakit kulit dan dilarang sebagai bahan di dalam produk kosmetik penjagaan kulit di bawah peraturan ubat produk kosmetik 2007. Penjualan produk tersebut termasuk penjualan secara dalam talian menjadi satu kesalahan di bawah peraturan ubat produk kosmetik 2007. Jika didapati bersalah boleh didenda tidak melebihi RM5,000, penjara tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya sekali. Penutupan sementara separuh jalan di Lebuh Raya Sultan Hassan Al-Bolkiah dilanjutkan sehingga 7 April. Penutupan sementara disebabkan oleh kerja-kerja melapis semula jalan raya berkenaan yang akan dilaksanakan bermula esok bermula pukul 8 malam hingga 5 pagi. Sementara separuh jalan di persimpangan lampu isyarat J21 Jalan Tutong atau Jalan Telanai ditutup sehingga 13 April bermula 11 malam hingga 4 pagi. Ia disebabkan oleh kerja-kerja pemasangan loop sensor. Jabatan Kerja Raya JKR dalam siaran medianya menasihatkan orang ramai, terutama pengguna jalan tersebut untuk memperlahankan kenderaan dan matuhi papan tanda jalan raya. Manakala separuh jalan di persimpangan lampu isyarat S10 Lebuh Raya Lumut Belait atau Momong ditutup sementara sehingga 19 April bermula 9.30 pagi hingga 4.30 petang. Ia bertujuan bagi membolehkan kerja-kerja pemasangan dan penukaran lampu isyarat.